Shalom saudara dan saudari. Pada pagi ini, mari kita serahkan hidup kita kepada Yesus Tuhan kita dengan menyanyikan lagu pujian Bagaikan Bejana. Bagaikan bejana, siap dibentuk, demikian hidupku di tanganmu, dengan urapan kuasa Roh-Mu, ku dibaharui selalu. Jadikan ku Allah dalam rumah-Mu, inilah hidupku di tangan-Mu. Bentuklah seluruh kehendak-Mu, pakailah sesuai rencana-Mu. Ku mau seperti-Mu, Yesus, disempurnakan selalu dalam segenap jalanku, memuliakan nama-Mu. Bagaikan bejana, siap dibentuk, demikian hidupku di tangan-Mu, dengan urapan kuasa Roh-Mu, ku dibaharui selalu. Jadikan ku Allah dalam rumah-Mu, inilah hidupku di tangan-Mu. Bentuklah seluruh kehendak-Mu, pakailah sesuai rencana-Mu. Ku mau seperti-Mu, Yesus, disempurnakan selalu dalam segenap jalanku, memuliakan nama-Mu. Ku mau seperti-Mu, Yesus, disempurnakan selalu dalam segenap jalanku, memuliakan nama-Mu. Memuliakan nama-Mu. Ya Tuhan, ya Allah kami berdoa ya Tuhan agar Engkau tetap bersama dengan kami ya Tuhan. Engkau adalah kami sebagai bencana ya Tuhan, kami sebagai bejana yang Engkau buat ya Tuhan. Kami serahkan hati, minda kami, tubuh jasmani kami ke dalam tangan Engkau. Engkau ubahlah kami sesuai dengan Engkau. Kami mahu lebih mirip Engkau, Yesus. Pada pagi ini ya Tuhan, kami berdoa agar Engkau sentiasa bersama dengan kami dan berikan kami kekuatan untuk mengatasi segala cabaran yang kami lalui Bapa. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Shalom saudara dan saudari yang dikasihi Tuhan. Pada pagi ini kita akan melihat satu tema, yaitu mengubah pencobaan menjadi kemenangan. Yaitu diambil daripada Yakobus pasal 1 ayat 1 hingga 12. Saya menjemput saudari Grace untuk membacakan firman Tuhan pada pagi ini. Saudara-saudaraku sesama umat Allah yang tercerai-cerai di seluruh dunia, salam daripadaku, Yakobus, hamba Allah dan hamba Tuhan Yesus Kristus.
Saudara-saudaraku, anggaplah diri kamu berbahagia apabila mengalami bermacam-macam cubaan, kerana kamu tahu bahawa semasa kamu mengalami cubaan dan masih tetap percaya kepada Kristus, kamu sudah membuktikan bahawa kamu tabah menanggung penderitaan. Pastikan supaya ketabahan kamu untuk menanggung penderitaan itu berterusan, sehingga kamu menjadi benar-benar sempurna dan tidak kekurangan sesuatu pun. Jika ada sesiapa antara kamu kurang bijaksana, hendaklah dia berdoa kepada Allah supaya Allah memberikan kebijaksanaan kepadanya. Kerana Allah memberikan dengan murah hati dan dengan sukacita kepada setiap orang. Tetapi apabila kamu berdoa, kamu mesti percaya. Kamu tidak boleh ragu-ragu, kerana orang yang ragu-ragu seperti ombak di laut yang diumbang-ambingkan angin. Orang seperti itu tidak tetap pendiriannya dan teragak-agak dalam semua perbuatannya. Oleh itu, dia juga tidak dapat mengharapkan apa-apa daripada Tuhan. Orang Kristian yang miskin haruslah gembira apabila Allah meninggikan mereka. Orang Kristian yang kaya haruslah gembira apabila Allah merendahkan mereka. Kerana orang kaya akan lenyap seperti bunga rumput. Ketika matahari naik, panas teriknya melayukan tanaman sehingga bunganya gugur dan hilanglah keindahannya. Demikianlah orang kaya akan jatuh miskin semasa mengusahakan perniagaan mereka. Berbahagialah orang yang tabah semasa mengalami cubaan. Apabila mereka berjaya mengatasi cubaan itu, mereka akan menerima pahala berupa kehidupan yang sudah dijanjikan oleh Allah kepada orang yang mengasihinya. Amin. Ya, saudara-saudari, pada tahun ini, tahun yang baru ini, ya, mari kita tetapkan sebuah visi di mana kehausan kita terhadap firman Tuhan membawa kita dalam kedewasaan rohani. Dan ini yang kita akan renungkan melalui surat Yakobus. Nah, mungkin kita pernah mendengar sebuah petikan yang berbunyi seperti ini. Apabila kehidupan menghulurkan sebiji limau kepada anda, jadikanlah ia sebagai minuman. Ya, kita boleh jadikan ia sebagai minuman. Apabila kita membaca ayat ini, lebih mudah bagi kita untuk tersenyum daripada melakukan. Ya, jika kehidupan ini mengajar kita tentang suatu percobaan, firman Tuhan boleh menukarkannya kepada kebaikan dalam kehidupan kita. Ramai yang telah mengubah kekalahan menjadi kemenangan dan pencobaan menjadi kemenangan. Kalau kita lihat dalam Alkitab, ramai yang telah menukarkan kekalahan menjadi kemenangan. Ya. Nah, saya ingin kongsikan pada pagi ini 3 perkara. Ya. Perkara pertama, anggaplah, yaitu sikap yang gembira. Kalau kita lihat dalam ayat 1. Ayat 2, ya. Kata yang sangat penting dalam Yakobus ayat pasal 1 ayat 2 ialah anggaplah. Itu merupakan suatu istilah yang bererti menilai. Paulus memakai kata itu beberapa kali di Filipi, ya, pasal 3. Ketika Paulus menjadi seorang Kristian, dia menilai kehidupannya dan menetapkan sasaran dan keutamaan yang baru. Hal-hal yang dahulu penting baginya menjadi sampah kerana pengenalan Kristus. Pada waktu kita menghadapi pencobaan hidup, kita harus menilainya dengan mengingat apa yang sedang dilakukan bagi kita. Hal ini menjelaskan mengapa orang Kristian yang berserah kepada dapat bersukacita di tengah-tengah pencobaan. Dia hidup untuk hal-hal yang paling bererti. Bahkan Tuhan kita pun dapat memikul salib kerana sukacita yang disediakan bagi dia, yaitu kembali ke syurga dan membagi kemuliaannya dengan jemaat-jemaatnya. Apabila pencobaan datang, ucapkanlah syukur kepada Tuhan dengan segera dan ambillah sikap yang bergembira. Ya.
Jangan berpura-pura, jangan mencuba untuk melarikan diri, melainkan pandangan. Pandanglah percobaan itu dengan mata iman. Pandangan menentukan hasil agar berakhir dengan sukacita. Mulailah dengan sukacita. Kita mungkin bertanya, tetapi bagaimana mungkin kita dapat bersukacita di tengah-tengah pencobaan? Ya, perkara 2 akan menjelaskan tentang hal ini. Perkara 2 pada pagi ini ialah tahu. Fikiran dan yang mengerti. Pasal 1 ayat 3. Apa yang diketahui oleh orang-orang Kristian sehingga memudahkan mereka menghadapi pencobaan dan memperoleh keuntungan daripadanya. Nah, iman yang selalu diuji, ya, iman kita selalu diuji. Ketika Tuhan memanggil Abraham untuk hidup dengan iman, dia mengujinya untuk menambahkan imannya. Ya. Tuhan selalu menguji kita untuk mengeluarkan yang terbaik, yang paling sempurna dalam kehidupan kita. Ya, kita tahu tentang Abraham, ya, di mana dia harus mengkorbankan anaknya, anak tunggalnya, ya. Tetapi dia sanggup melakukan itu kerana dia beriman terhadap Allah. Iblis menggoda kita untuk mengeluarkan yang terburuk, ya, tetapi Allah menguji kita untuk mengeluarkan yang terbaik. Ujian bagi iman kita membuktikan bahawa kita benar-benar telah dilahirkan kembali. Ujian bekerja bagi kita, bukan melawan kita. Kata ujian dapat diterjemah di persetujuan ataupun diterjemahkan pada perkataan persetujuan. Sekali lagi Petrus menolong kita untuk memahaminya dengan jelas. Kemurnian imanmu yang jauh lebih tinggi nilainya daripada emas yang fana. Kalau kamu lihat dalam 1 Petrus pasal 1 ayat 7. Seorang pencari emas membawa contoh biji emas ke pejabat penguji logam untuk diuji. Ya. Contoh itu sendiri mungkin tidak bernilai beberapa dolar ataupun beberapa ringgit. Tetapi persetujuannya, ya, selepas mengenal bahawa biji emas itu memang biji emas yang tulen, persetujuan itu meyakinkan dia bahawa dia memiliki satu lombong emas yang luas, yang bernilai berjuta-juta. Ya. So persetujuan Tuhan terhadap iman kita sangat berharga kerana meyakinkan kita bahawa iman kita asli. Pencobaan yang digunakan yang benar mendewasakan kita. Apakah yang Allah hasilkan dalam kehidupan kita? Kesabaran, ketahanan, dan kemampuan untuk terus maju ketika segala sesuatu kelihatan sulit. Ya. Kita malah bermegah juga dalam kesengsaraan kita. Kerana kita tahu bahawa kesengsaraan itu menimbulkan ketekunan. Dan ketekunan menimbulkan tahan uji. Kesabaran bukan bererti menerima keadaan secara pasif, melainkan suatu ketekunan yang berani dalam menghadapi penderitaan dan kesukaran. Nah, perkara ketiga ialah pastikan kehendak yang diserahkan, ya, dalam ayat 4. Tuhan tidak dapat membentuk watak kita tanpa kerjasama daripada kita. Ya. Tuhan adalah seorang yang gentleman. Ya. Dia memberikan kita hak untuk memilih. Ya. Jika kita mahu mengikuti Yesus atau tidak. Jika kita menolak dia, dia akan mengajar kita sesuai dengan kehendak dia. Ya. Dia tidak akan lepaskan kita begitu sahaja, ya, saudara dan saudari. Dia akan mengajar kita supaya kita akan tunduk, ya, pada dia. Tetapi apabila kita berserah kepadanya, maka dia akan menyempurnakan pekerjaannya di dalam kehidupan kita. Sasaran Tuhan bagi kehidupan kita ialah kedewasaan, ya, saudara dan saudari. Ini yang kita akan lihat dalam sesi minggu ini, ya, tentang kedewasaan. Kita yang sudah berumah tangga dan mempunyai anak-anak, ya, saya berikan satu contoh di sini, ya. Dalam usia persekolahan, ya, kalau anak-anak kita dalam usia persekolahan, kita selalu mengajar anak-anak kita untuk lebih menjadi matang, bukan? Dalam membuat kerja-kerja rumah mereka,
ataupun kerja-kerja di dalam rumah, ya, seperti mengemaskan bilik, mencuci pinggan selepas makan dan sebagainya. Ya. Tapi kalau kita selalu mengajar mereka, tapi mereka tidak mahu mendengar, mereka tidak melakukannya, adakah kita akan merasa sangat bersukacita atau kita merasa sangat marah? Kita rasa sangat sedih kerana mereka tidak mahu mendengar apa yang kita katakan itu. Ya. Sama seperti itu ya, saudara dan saudari. Tuhan kita mahu kita dewasa dalam kerohanian kita, dalam kehidupan kerohanian kita. So janganlah kita hanya duduk dan hanya seperti seorang bayi ya, yang ingin disuap makanan tapi tidak mahu memakan makanannya sendiri. Ya. So kita harus dewasa dalam kerohanian kita. Nah, Paulus menggariskan 3 pekerjaan yang dilibatkan dalam suatu kehidupan Kristian yang lengkap. Jadi kalau baca dalam Efesus pasal 2, 8 hingga 10. Pertama adalah ada pekerjaan yang dilakukan Tuhan untuk kita, yaitu keselamatan. Ya, itu dilakukan oleh Tuhan untuk kita. Yesus Kristus menggenapi pekerjaan ini di kayu salib. Apabila kita percaya kepadanya, dia akan menyelamatkan kita. Ya. Kedua, ada pekerjaan yang dilakukan Tuhan di dalam kita. Kerana kita ini buatan Tuhan. Pekerjaan ini dikenal sebagai pengudusan. Ya. Tuhan membentuk watak kita. Dan kita makin menjadi seperti Kristus. Seperti apa yang kita nyanyikan tadi. Ya. Kita mahu menjadi lebih seperti Yesus. Lebih disempurnakan. Ya. Serupa dengan gambarannya, kalau kamu lihat dalam Roma ayat pasal 8 ayat 29, ya, serupa dengan Yesus. Ya. Pekerjaan ketiga ialah yang dilakukan Tuhan melalui kita, yaitu pelayanan, ya, yang kita lakukan. Ya. Tuhan mengerjakan pekerjaan Dia melalui kita. Kita diciptakan dalam Kristus untuk melakukan pekerjaan baik. Nah, dengan itu saudara-saudari, kita bersukacitalah dalam segala cobaan kita, ya. Dan kita dewasakanlah diri kita dalam segi kerohanian kita. Mari kita berdoa untuk beberapa perkara ini. Ya. Kita lihat perkara doa ini dan kita akan berdoa bersama-sama. Perkara pertama, apa jua percobaan, apa jua cobaan yang kita lalui, kita harus bersukacita. Ya. Apa jua percobaan yang kita lalui, kita bersukacitalah. Kerana kita tahu, yaitu Yesus Kristus sentiasa menyertai kita. Ya. Mari kita sama-sama berdoa untuk perkara doa ini. Dalam apa situasi kita akan bersukacita. Mari kita berdoa. Bapa di syurga, kami berucap syukur ya Tuhan, kami datang kepada Engkau ya Tuhan. Kami berdoa Tuhan agar Engkau akan bersama dengan kami ya Tuhan dalam apa jua pencobaan yang kami lalui ya Tuhan. Engkau sentiasa bersama dengan kami ya Tuhan. Engkau memberikan kami ya Tuhan kesehatan, kekuatan yang baru ya Tuhan untuk mengatasi segala cobaan. Dan kami akan melalui segala percobaan itu dengan sukacita Engkau di dalam hati kami ya Tuhan. Karena kami tahu bahwa Engkau akan menyertai kami ya Tuhan. Dan juga kami tahu ya Tuhan bahwa setiap pencobaan adalah untuk meningkatkan ya Tuhan kedewasaan, kerohanian diri kita ya Tuhan. Kami berdoa Bapa agar Engkau bersama dengan kami ya Tuhan. Engkau akan sentiasa bersama dengan kami ya Tuhan. Terima kasih Bapa. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Nah, perkara 2, kita berdoa untuk iman kita supaya iman kita tidak akan goyah, ya. Dalam apa jua yang kita lalui, dalam apa jua pencobaan yang kita lalui, iman kita tidak akan goyah, ya. Mari kita doa untuk diri kita sendiri dan juga rakan-rakan kita yang kita lihat bahwa iman mereka sedang bergoncang, ya. Kita berdoa. Mari kita berdoa bersama-sama. Bapa di syurga, kami berucap syukur sekali lagi ya Tuhan. Kami berdoa Tuhan agar Engkau yang telah memberikan kami iman ya Tuhan. Engkau akan memperkuatkan iman kami ya Tuhan. Supaya kami tidak akan goyah ya Tuhan. Kami akan diri atas firman-Mu ya Tuhan. Bahwa firman-Mu itu adalah benar, firman-Mu yaitu adalah kukuh. Tidak akan goyah di dalam kehidupan kami ya Tuhan. Dan kami, walaupun kami melalui segala
pencobaan ya Tuhan, Engkau tetap menyertai kami ya Tuhan. Engkau tetap bersama dengan kami ya Tuhan. Engkau akan pimpin kami ya Tuhan. Engkau akan mendidik kami ya Tuhan. Roh Kudus Engkau akan menyertai kami, akan memberikan kami kekuatan untuk mengatasi segala cobaan. Terima kasih Bapa. Terima kasih Tuhan. Ini doa kami. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Nah, perkara ketiga, ya perkara terakhir kita, yaitu kita serahkan kehendak kepada Allah. Setiap kehidupan kita ada kehendak kita tersendiri, tapi kita serahkan semua kehendak kepada Allah, kerana kehendak Dia adalah yang sempurna. Ya, mari kita berdoa. Bapa, kami serahkan ya Tuhan kehendak kami ya Tuhan ke tangan Engkau. Kami berdoa Tuhan agar Engkau akan selari apa-apa yang kami rancangkan dalam kehidupan kami, kehendak-kehendak itu ya Tuhan, akan selari dengan kehendak-Mu ya Bapa. Kami berdoa Tuhan agar Engkau akan bersama dengan kami ya Tuhan. Engkau akan berikan kami ya Tuhan hikmat daripada Engkau ya Tuhan. Hikmat yang luar biasa Bapa, supaya kami dapat bersama dengan Engkau ya Tuhan. Terima kasih Tuhan. Kami serahkan ya Tuhan minda hati kami ke tangan Engkau. Engkau bersamalah kami. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Amin. Seperti-Mu Yesus, disempurnakan selalu dalam segenap jalanku, memuliakan nama-Mu. Ku mau seperti-Mu Yesus, disempurnakan selalu dalam segenap jalanku, memuliakan